Semasa tahiyat, selepas tahiyat akhir, beri salam dulu baru muka toleh ke kanan, atau salam serta serentak dengan muka toleh ke kanan. Begitu sesali kupu. Apa ni? Baik, fahamlah dia nak soal tu. Dia kata masa beri salam, assalamualaikum warahmatullahi, masa mana lapas, masa mana muka berpaling. Berlakulah pandangan yang berbeza di kalangan ulama-ulama. Syekh Al-Imam Al-Imrani rahimahullahu ta'ala menyebut di dalam kitab Al-Bayan fi fikhi Imam Syafi'i, yang afdal ialah kita menyebut assalamualaikum muka ke depan. Pendapat ini diulang di dalam kitab Majmu' Imam Nawawi. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Nampak? Tapi kalau kita assalam terus berpaling, tidak salah. Contoh, assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi pun boleh. Faham? Yang paling afdal, assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Faham? Neh. Soalan seterusnya.